Okay, hi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam hormat. Saya Nizam Malik dan sekarang saya berlangsung secara live bersama dengan anda di Facebook page Nizam Malik. Selamat malam. Apa khabar anda semua? Harap anda semua berada dalam keadaan sehat sejahtera di mana sahaja anda berada. Okay, so malam ni kita buat sesi Facebook live. Pillow uh, Pilot Talk with Nizam Malik uh, Dah lama rasanya saya tak buat live Okay dan sibuk sikit dengan pelbagai urusan Okay so insyaAllah uh, kalau boleh lah saya nak cuba commit untuk live setiap malam bersama dengan anda Okay dalam pukul 9 malam macam tu saya akan live Okay dan hopefully anda boleh follow saya secara live di Nizam Malik page okay So malam ni kita uh, sesi santai-santai sahaja Alright anda boleh tanya saya soalan dan kita boleh borak macam-macam topik uh, pada malam ni okey so kalau anda sedang menonton secara live anda boleh uh, say hi dekat ruangan komen dulu adakah anda dengar suara saya dengan jelas adakah line internet kita okey alright so anda boleh respon dulu dekat ruangan komen alright dan uh, kita boleh uh, bersoal jawab okey anda ada apa-apa soalan ke anda nak tanya saya ke insyaallah anda boleh gunakan sesi uh, live ini untuk Bertanya soalan kepada saya, okay? Alright, so sesi ini sesi santai, free and easy, okay? Jangan segan-segan untuk berinteraksi dengan saya, alright? Dan um, uh, hari ini berapa hari bulan? Hari ini 30 Jun kan, betul tak? Hari ini 30 Jun 2021, okay? Hari ini uh, uh, genaplah se separuh tahun, uh, 2021 dah berlalu, okay? Alhamdulillah. Kita syukur banyak-banyak uh, kerana uh, kita telah berjaya uh, mengharungi ya eh, separuh tahun dalam tahun 2021 satu tahun yang uh, begitu sukar untuk kita semua. Alright, dan sekarang kita masih lagi berada dalam uh, tempoh PKP 3.0. Okay, so uh, malam ni sebelum kita buka sesi soal jawab, kalau anda ada soalan anda boleh tulis dekat ruangan komen. Tapi saya tengok macam tak ada komen lagi ni, boleh tak respon dulu? Okay, saya tak nampak anda tulis komen. Okay, so um, yes, saya nampak Ika Ahmad. Ha, uh, suara jelas. Maziana Katie, line pun okay. Nur Safiyah Manji, salam tuan dan sahabat semua. Uh, okay, line clear. Mansuri Hussein, Assalamualaikum. Hi, hi. Okay, alright. So, terima kasih kepada anda yang... Uh, turunkan komen anda di ruangan komen okay? So saya suka berinteraksi dengan anda So tuliskan sesuatu di ruangan komen okay? Alright, so apa khabar anda semua? Alright, so of course uh, pelaburan saham. Kita cerita sikit pasal pelaburan saham. So, hari ni indeks perusahaan Malaysia kita keep dropping. Sekarang dah 1530 something. Okay, dan uh, turun eh, ke paras yang lebih rendah. Uh, dan semua sekarang ni tengah ketakutan dalam pasaran saham. Ada banyak counter-counter saham jatuh. Dan ada juga banyak counter saham yang fundamentalnya bagus tetapi... Uh, jatuh menjunam okey uh, of course anda semua tahu Counter apa alright dan itulah situasi terkini pasaran saham Bursa Malaysia okay. tapi sebelum kita nak cerita lebih lanjut tentang pasaran saham Bursa Malaysia kita nak cerita sikit pasal PKP ni okay. PKP uh, kita sekarang berada di PKP 3.0 MCO 3.0 dan uh, kita dah melalui tiga uh, PKP ya eh. daripada tahun lepas pada bulan March 2021 2020 kita undergo first PKP Alright. Dan uh, kemudian uh, kita uh, lalui PKP pada awal tahun ni. PKP yang kedua kalau tak silap saya. Alright. Kemudian uh, PKP 3.0 lah sekarang. Okay. Dan nampaknya PKP 3.0 ini akan berjalan lebih panjang lagi nampaknya. Dan apakah perbezaan antara PKP 1, 2 dan 3? So kalau boleh saya kongsikan sedikit pandangan saya. PKP 1 ni basically uh, waktu tu... Uh, semuanya berjalan dengan uh, ok maksudnya kehidupan macam biasa dan suddenly pengumuman uh, lockdown ataupun PKP 1.0 okay, diumumkan oleh Perdana Menteri kita dan semua orang kena stay at home okay, pada waktu tu kalau anda ingat balik semula kita semua memang duduk dekat rumah tak ada orang dekat luar okay, sangat sunyi sepi di luar sana Alright, dan kita dah melalui dah fasa tersebut. Tapi apa yang menarik kalau kita recall balik, pada waktu tersebut, Uh, semua orang sebenarnya uh, memang terkejut sebab nak kena buat kena undergo PKP 1.0 tetapi waktu tu masa tu ramai orang masih lagi ada pendapatan of course orang yang tak ada pendapatan kekal tak ada pendapatan lah tetapi uh, majority majoriti orang masih lagi ada pendapatan pada waktu tu dan ada juga savings untuk uh, peni melalui tempoh PKP pada PKP yang pertama alright dan um, basically waktu tu Uh, rakyat Malaysia masih lagi boleh survive okay dan kemudian kes uh, semakin apa uh, ni baik keadaan makin baik dan kita undergo lah PKPB okey apa uh, ni dan kita boleh keluar okay kita boleh keluar apa uh, ni berjalan dekat luar boleh pergi kerja dan sebagainya okay, kemudian kes semakin naik balik semula okay kemudian PKP 2.0 dan PKP 3.0 okay. so apa yang berlaku sekarang PKP 3.0 saya melihat ramai orang pen pendapatan dah terjejas okey ramai orang betul-betul kena buang kerja okey ramai orang tak dapat nak sustain untuk bekerja pada waktu tempoh setahun ni okey ada juga yang mungkin dapat kerja tetapi terpaksa berhenti kerja mungkin tak sesuai mungkin tak dapat gaji yang sepatutnya alright dan sebagainya dan uh, because of PKP lockdown 3.0 ni kebanyakan uh, bisnes tidak dapat beroperasi dengan baik dengan dengan secara normal okey uh, menyebabkan ramai orang tak dapat nak pergi bekerja pun okey ataupun ada orang yang buka kedai untuk buat bisnes dan sebagainya tetapi orang tak boleh nak datang Okay, so that's the problem yang dihadapi oleh ramai orang pada tempoh PKP 3.0 ni. Jadi pendapatan memang terjejas, clearly terjejas dan uh, uh, savings, okay, savings untuk menampung kehidupan ni telah menyusut telah menipis okay sampai ada yang zero betul-betul dah tak ada apa dah okay, because of dah gunakan uh, sepanjang setahun uh, yang lepas okay, so ramai orang berada dalam keadaan yang amat struggle okey uh, dan uh, of course sekarang kita ada kempen uh, kibarkan bendera putih okay di mana orang yang betul-betul dah tak boleh nak survive dan dikibarkan bendera putih di luar kawasan rumah dia Okay, dan siapa-siapa yang nak hantar bantuan uh, boleh hantarkan bantuan lah. Okay, so itu dah jadi situasi sekarang di Malaysia. Alright, tetapi kalau kita tengok balik, uh, kita tengok uh, di uh, sudut pandang yang lebih besar lagi. Kalau kita tengok keluar negara, okay, banyak negara telah pun berada dalam keadaan yang uh, kembali kepada so-called normal. Okay, kalau kita tengok sekarang tengah hot permainan bola sepak. Okay, di di luar negara kita ada Euro 2020 sekarang. Okay, dan saya ada tengok juga lah Euro 2020. Saya tak tengok tengah malam lah. Okay, saya tengok highlight dan sebagainya. Uh, kebanyakan mereka ni yang duduk dekat stadium dah macam tak ada social distancing sangat. Alright, dan of course, uh, bola sepak ni boleh menyebabkan kegilaan. Okay, bila gol je semua orang bertepuk sangan, bersorak, berpeluk dan sebagainya. Alright, dah itu dah berlaku dekat luar negara lah. Okay, so tetapi kat Malaysia kita masih lagi dalam tempoh PKP bertahan di rumah masing-masing. Okay, dan berapa lama? Persoalannya adalah Berapa lama rakyat Malaysia boleh bertahan dengan situasi ini? Itu yang perkara yang kadang-kadang kita perlu fikirkan, okay? Dan uh, menjadi persoalan, okay? Tentang uh, situasi di Malaysia, okay? Dan saya fikir, insyaAllah uh, sesuatu akan berlaku. Okay dan hopefully akan ada perubahan aa, dalam tempoh masa terdekat ni. Okay. Alright. So aa, saya tengok dekat ruangan komen tak ada orang komen pun boleh tak? Tolong komen sikit. Adakah anda mendengar suara, suara, saya, suara saya dengan jelas? Okay. Alright. Malam ni kita nak cerita apa? Okay. Saya bagi anda ruang untuk anda tanya soalan, berinteraksi dengan saya, mungkin nak tanya pendapat ke. Dan boleh kita borak-borak. Apa sahaja topik pada malam ni bukan sekadar berkaitan dengan saham. Uh, anything tentang my life, tentang my thoughts dan sebagainya. Apa sahaja yang anda nak tahu, anda boleh tanya dekat ruangan komen, okay? So, tuliskan dekat ruangan komen. So, sementara tu saya nak pakai topi sekejap. Ah. Ha. Dekat rumah ni, rambut pun dah panjang. Okay, jadi uh, memang serabai sikit lah uh, dekat rumah eh. Uh, so, kita pakai topi lah. Uh, pakai topi nampak smart sikit tak? Uh, okay, right. Nampak bergaya sikit tak? <laughs> okay. Alright, so topi ni di uh, ditempah khas eh, dan dihantar oleh uh, salah seorang student saham Tuan Fauzi uh, Tahun lepas ke? Eh? Tahun lepas ke, kalau tak silap, tahun lepas ke awal tahun ni uh, So yang bestnya dekat sini dia ada logo Wealth Academy okay, Wealth Academy dan saham Masri Alright, dan kat tepi ni ada nama saya, Tuan Nizam uh, So ni memang special design okay, daripada Tuan Fauzi eh? Nampak tak ada tulis Tuan Nizam. Ha, uh, nampak tak? <laughs> okay. Alright. So, terima kasih Tuan Fauzi. Uh, topi yang sangat uh, cantik uh, untuk saya pakai uh, malam ni. Okay. Uh, alright. Special edition, limited edition. Okay. Alright. Uh, cepat. Saya masih lagi tak dapat anda punya komen. Saya tak nampak lah dekat ruangan komen ni. Boleh tak anda tulis dekat ruangan komen? Kalau anda sedang menonton. Ataupun saya kena buka laptop saya untuk tengok komen-komen anda. Okay. So, sementara tu saya buka dulu laptop. Okay. Uh, ha, sebab saya tak nampak lah anda komen. Tak tak naik komen anda. Ha, mungkin, uh, mungkin Facebook ada masalah ke ataupun uh, mungkin line internet tak berapa bagus ke ataupun memang anda tak komen apa-apa dekat ruangan komen saya ni. Uh, ha, semua segan-segan ke nak berinteraksi dengan saya tapi saya rasa tak lah kot eh. Mesti anda nak berinteraksi dengan saya tapi... Mungkin uh, tak keluar dekat ruang komen tu. Okay. So, saya buka dekat page dekat uh, laptop saya ni depan saya ni ada laptop okey jadi saya akan cuba buka dan tengok ada tak komen-komen daripada anda. Ah okey right. Okey so ada ruangan komen ni. Ah okey right so saya boleh nampak ruangan komen ni dekat Facebook saya ni. Ah okey right siapa cakap tu? Uh, kita ada hmm. Okay, alright Alamak kecilnya ruangan komen tu ni uh, Terima kasih yang bagi saya like uh, Saya tengah baca dekat Dekat laptop ni Dekat phone tak keluarlah komen anda Kenapa eh? Facebook ni buat hal lah malam ni <laughs> Okay, alright So, namp saya nampak ramai yang uh, komen sekejap eh macam mana saya nak buat ni supaya saya boleh baca komen anda saya tak boleh nak baca lah geram betul ha, macam mana nak baca komen anda kalau kecil sangat macam ni ha, sekejap eh ha. siapa yang komen tu Okay, Masuri Hussein sedang mendalami ilmu saham ha. sedang mendalami ilmu saham itu dia komen yang saya dapat baca Alright. Uh, Syed Idrus al uh, semoga Allah permudahkan rezeki tuan. Saya juga diberhentikan kerja dah berapa bulan tu dah? Berapa bulan dah jobless? Uh, okay, alright. Okay, Ayah Demi. Hari ni mood tak berapa ceria lah coach. Sama macam kemerahan. Counter saham. Ha, uh, okay, alright. Of course, kita sekarang berada dalam tekanan ya. Eh. Uh, okay, alright. Malik Liman ha. Salam coach Kurang komen mungkin orang sedang dalam keadaan risau Mengenangkan kesusahan yang sedang dialami waktu Dan akan datang Agaknya bersabarlah wahai Rakyat Malaysia ya ha. Okay alright Semua orang tengah sedih eh Sedih sedih semua Okay alright so tak apa Okay alright anda boleh tulis soalan Kalau ada soalan insyaAllah saya akan jawab soalan anda Okay alright Uh, Kira okay, right. Hadibah Mamat Said Coach Sekarang berapa counter in position nah, Tak boleh lah jawab Counter apa Nanti orang kata saya induce. pula Beli counter kan Jadi kita tak nak cerita pasal Nama counter yang saya beli Okay Alright Okay Siapa tu uh, Okay alright uh, Okay alright So uh, okay Saya dah dapat dekat sini komen Okay alright Okay, Saiful Bahari Muhammad. Komen saya minta komen coach. <laughs> komen saya minta komen coach. Eh? Uh, pandangan coach berkaitan hampir semua sektor berada di support akan ada rebounding selepas ini. Jawapannya saya tak tahu. Uh, adakah pasaran saham kita akan rebound balik semula ataupun terus keep dropping? Jawapannya saya tak tahu. Okay. Satu benda yang kita kena faham tentang pelaburan ataupun saham adalah kita tak tahu tentang masa depan. Kita tak tahu apakah yang akan berlaku. Tak ada siapa tahu. Okay, semua orang boleh meramal, boleh memberi pandangan, boleh memberikan uh, apa uh, apa tak kulan eh tak kulan eh dia punya komen uh, sama ada pasaran saham akan rebound balik semula ataupun tidak. Tetapi nobody knows. Okay, so uh, pada pandangan saya kita tak perlu risaukan apa yang akan berlaku esok. Kita just monitor dan bertindak accordingly. Okay, sebab itulah dalam saham ni kajian saham sangat penting. Okay, bila kita boleh buat kajian saham dengan baik okay, Kita dapat bertindak dengan lebih uh, baik lagi okay, So apa yang kita buat dalam kajian saham sebenarnya adalah Kita sebenarnya uh, Sebelum kita membeli sesuatu saham Kita dah tahu dah Bila kita nak jual saham tersebut okay, ha, Ni saya nak bagi sedikit tips eh. Ramai orang masalahnya Bila dia buat kajian saham Dia tak tahu apa yang dia kaji okay, Bila kita buat kajian saham ni Kita kena tahu kenapa kita beli saham tersebut apa sebab-sebab kita beli saham tersebut? Yang kedua adalah kita kena tahu bila kita nak jual saham tersebut. Kenapa kita nak jual saham tersebut? Kita mesti ada senarai sebab kenapa kita kena jual saham tersebut pada waktu-waktu tertentu. Okay? Jadi semua ni adalah kita sebut exit plan kita. Sekiranya kita beli saham ni, uh, something happen, kenapa kita nak jual saham tersebut? So masalah ramai saya, orang eh, saya rasa lacking dalam kajian saham adalah mereka tidak membuat Uh, keputusan ataupun sebab Tidak mendapatkan sebab Kenapa mereka membeli sesuatu saham Apakah strategi yang mereka gunakan Dan berapa, apakah exit plan okay, Benda ni kena jelas sebelum kita beli saham Kalau anda tak jelas sebelum beli saham Maka apa yang berlaku adalah Bila anda menghadapi situasi Harga saham jatuh Ataupun harga saham naik Anda tak tahu nak bertindak macam mana Okay so Sangat penting kita sebut trading plan untuk anda predetermine apa yang anda nak buat sekiranya harga saham yang anda beli tersebut naik dan turun. Ataupun turun, anda kena tahu apa nak kena buat. Ha, so, sebab itulah ramai orang dia tak tahu apa yang dia buat dalam saham yang dia beli. Sebab tu dia pergi tanya pendapat orang lain. Okay, dan dia buat kajian saham. Of course, dia buat kajian saham tetapi dia tak tahu apa sebab dia beli sesuatu saham tu. Dia kata dia dah buat kajian saham tetapi dia tak betul-betul faham dan tahu kenapa dia buat keputusan untuk membeli sesuatu saham. Saya rasa itu adalah isu yang dihadapi oleh ramai orang di luar sana bila melabur saham. Okey sebab itulah jangan beli banyak kaunter saham dalam satu-satu masa. Sebab bila anda beli banyak sangat saham dalam satu-satu masa, dia susah untuk anda monitor, untuk anda buat keputusan dalam jual beli saham anda. So kita cuba limitkan counter saham yang kita beli, okay? Boleh beli satu, dua atau tiga, the most empat counter lah kalau banyak sangat anda nak beli, okay? So bila beli banyak counter ni itulah yang menyebabkan anda susah nak buat keputusan, iaitu okay, anda uh, trading plan untuk sesuatu counter tu bercampur dengan counter yang lain, okay? So dia menyebabkan kecelaruan emosi, uh, itulah yang menyebabkan ramai orang jadi susah. Bila pasaran saham jatuh, bila harga saham jatuh, tak tahu apa nak buat. Okay, so benda ni perlu diperbetulkan, perlu di-improve lagi dan anggap dia sebagai satu pengalaman bila kita melabur dan trade saham ni. Kita kena ada sebab. Uh, saya, bila saya beli sesuatu saham, saya ada sebab saya. Dan bila saya jual sesuatu saham yang saya beli juga, saya ada sebab. Sama ada saya take profit ataupun saya cut loss, saya mesti ada sebab. Uh, ni counter ni saya jual sebab apa? Saya dah tahu dah kenapa saya nak jual saham tersebut. So, itulah kajian saham. Okey, so anda mesti buat kajian saham sampai ke level itu sebelum anda membeli apa-apa saham. Supaya apabila anda berhadapan dengan apa-apa situasi dalam pasaran saham, sama ada saham yang anda beli ataupun naik, eh beli naik ataupun turun, anda tahu apa yang anda kena buat. Nak jual ke nak hold ke dia based on kajian saham anda dan anda kena beritahu pandangan anda komen anda bukan orang lain bagi pandangan Okay, anda mesti boleh beri pandangan anda terlebih dahulu sebelum minta pandangan orang lain sebab counter saham tu anda yang beli jadi anda kenalah ada pandangan anda kena ada sebab anda kena ada uh, apa ni chat point anda eh, apa checklist anda kenapa anda beli saham tersebut dan anda juga ada checklist uh, kenapa anda akan jual saham tersebut Okay, adakah sebab saham tu jatuh... Maka anda akan jual... Ataupun tidak... Semua tu anda mesti ada sebab-sebab anda... Okay so... Kalau anda nak jadi seorang pelabur saham... Yang tenang dalam pasaran saham... Dan anda tidak mempunyai... Sebab-sebab uh, tersebut... Maka selama-lamanya anda akan struggle dalam pasaran saham... Okay sebab pasaran saham ni dia memang naik dan turun... Ada masa dia turun... Turun, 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 turun lagi... Okay dan ada juga orang cakap... Saham yang naik akan turun... Saham yang turun akan naik... Ha, itu masalahnya... Jadi bila dia tengok... Pasaran saham jatuh, ada kata ni jatuh nanti naik ni, jadi dia pergilah beli. Sebab dia tak tahu saham yang jatuh boleh jatuh lagi, boleh jatuh lagi, boleh jatuh lagi. Ha, sebab tu um, saham yang naik akan turun, saham yang turun akan naik itu adalah ayat yang general dalam pasaran saham. Okay, dan bila anda pegang berpegang kepada satu ayat yang general dalam pasaran saham, itulah jadi masalah kecelaruan tindakan anda dalam pasaran saham. Okey, ha, kita dah cakap pasal saham dah ni. Ha, saya kalau cakap pasal saham tak berhenti je. Okey, banyak benda saya nak share dengan anda. Okey, based on pengalaman saya melatih ribuan orang untuk terlibat dalam pas pelaburan saham di Bursa Malaysia ni, ada banyak benda yang saya rasa perlu saya kongsikan. Alright dan macam itulah bila saya start cakap pasal saham ni memang banyak benda lah, tak berhenti lah, okay? Alright, so maafkan saya, okay? Alright, uh, Muhammad Roshaidi Abdul Sabki, banyak counter oversold sekarang tapi perangkap pun terbuka luas kalau tak berilmu, betul tu? Uh, tapi inilah peluang-peluang yang kita nak cari, okay? Alright, Ihsan Ichigo, merah baju coach, sama situasi saham sekarang, uh, tu dia. Ini first time saya pakai um, baju ni uh, secara live, okay? I'm a titanium circle, okay? Alright? Uh, so, ni adalah Uh, baju yang saya dapat lah daripada Richworks. Uh, okay. Alright, Ayim penyayang, setiap kesusahan pasti akan ada sinar di hujung jalan. Betul tu? Okay, Muhammad Syarif, bila projek baru nak dilancarkan coach? Uh, projek baru insya Allah akan dilancarkan dalam masa terdekat. Okay, dalam sebulan dua ni kita akan ada sesi uh, di mana saya akan buat session khas untuk share dengan anda semua tentang projek baru saya okay, Projek baru saya ni adalah satu uh, bentuk pelaburan Di mana anda boleh melabur tanpa anda perlu melabur ha, okay. So di mana anda boleh melabur tetapi anda tak perlu buat keputusan untuk beli dan jual mana-mana saham okay, Anda boleh lakukannya tanpa anda perlu banyak berfikir ha, So apa nak tahu Nanti saya akan share dengan anda berkaitan dengan projek saya terbaru ni. So kita sekarang dalam proses uh, masih lagi discussion tentang projek ni dan uh, saya dah ada idea dah macam mana nak buat projek ni lah. Cuma insya Allah kita harap uh, projek tersebut akan launch dengan baik dan uh, hopefully dia akan menjadi satu uh, apa ni? peluang baru lah untuk para pelabur saham dan juga para pelabur uh, di luar sana. Okay, alright Insya Allah nanti saya akan maklumkan kepada anda semua. Dan of course sesi tersebut saya akan open kepada student saya terlebih dahulu sebelum saya open kepada public, okay? Sebab student-student uh, saya adalah priority saya terlebih dahulu. Okay, opportunity yang ada ni saya nak beri kepada mereka terlebih dahulu lah. Okay, jadi um, kalau student-student uh, saya ready, nanti kita akan buat satu session khas, okay? Dan saya akan share dengan lebih lanjut lagi tentang projek baru ni, okay? Alright. Okey Jaafar Omar, tuan apa langkah-langkah proaktif yang patut dibuat cadangan tuan ya? Proaktif untuk apa ni? Cadangan proaktif apa? Ah Jaafar Omar. Langkah-langkah proaktif untuk saham ke? Aa, untuk melalui tempoh PKP ni. <laughs> Okey right, so, saya lupa nak minta anda klik button share. Ah alright. So malam ni dah lama sebab saya dah lama tak buat live. Jadi bantu saya untuk klik button share. Okey dekat, dekat tepi sini dekat mana? Dekat tepi sini. Ha. Dekat tepi sini ada button share ni. So, anda klik button share dan sharekan ke wall Facebook anda. Share ke grup-grup yang anda join. So, that lebih ramai lagi follower saya dan juga kawan-kawan anda dapat follow sesi live kita pada malam ni. Dapat borak-borak pillow talk with Nizam Malik. InsyaAllah, sesi uh, pilot pillow talk ni ataupun sesi live malam ni saya akan buat secara konsisten. Almost every day saya cuba untuk buat. Okey, dan bercakap dengan anda dan kita nak cerita tentang topik-topik yang menarik lah. Okey, kisah-kisah menarik, kisah-kisah inspirasi. Okey, dan hopefully uh, kisah tersebut akan memberikan anda semangat untuk menghadapi tempoh PKP ni dengan lebih baik. Okey, berapa ramai daripada anda nak follow saya dalam sesi live? Almost setiap malam. Uh, cuba komen nak dulu dekat ruang komen. Saya nak tengok berapa ramai yang best, yang, yang follow saya, okey? Alright. Kamarudin Dinda. Okey, tuan macam mana nak buat cut loss? Okay, macam mana nak buat cut loss adalah kita kena tahu dulu kenapa kita nak buat cut loss. Okay, itu sangat penting kenapa kita nak cut loss saham yang kita beli. Alright, adakah kaunter tu dah memang tak ada potensi ke apa? Alright, dan yang kedua adalah macam mana kita nak buat cut loss adalah kita place order sahajalah dekat uh, platform uh, saham kita, account CDS kita, dekat mobile app kita, kita boleh uh, queue untuk cut loss. Uh, okay, alright, simple. Alright, uh, Napis Dordain uh, Bulan 4 hari tu saya start modal saham 14k Sekarang dah loss 6k Sebab tak nak cut loss Salah masuk entry Baki 8k sekarang sangkut kat puncak counter yang tengah isu hot sekarang Unrealized loss dah 5.3k sekarang Apa advice tuan? Advice saya very simple tuan Okay, so dalam pelaburan ni Dia ada risiko Okay, dia ada risiko kita masuk ke pasaran saham kita bukan semestinya buat profit saja. Okay. Mungkin ada masanya kita akan mengalami kerugian. Dan kerugian ni boleh terjadi sebab kesilapan kita. Ataupun because of pasaran saham memang ada risiko yang macam tu lah. Okay. Jadi uh, untuk situasi tuan ni. Ada counter yang tuan beli tu. Dan uh, tuan terperangkap dalam satu counter yang dia drop secara drastik. Dan unrealized loss telah uh, menjadi sangat banyak. Okay. Dan... Uh, something that yang kita tak boleh nak apa ni nak buat apa-apa because of situation tu terjadi kepada kaunter saham yang kita beli. So apa pandangan saya, apa advice saya kepada anda ataupun siapa-siapa yang uh, mempunyai isu tersebut adalah Uh, kita kena tabah dan sabar menghadapi situasi tersebut Dan anggap dia sebagai satu jenis kita Dalam pelaburan saham Dan saya juga pernah menghadapi situasi macam ni okay, Ada satu kaunter yang saya beli Saya rasa tahun 2015 atau tahun 2016 Di mana saya beli saham tersebut Dan waktu tu saya tengah buat profit yang banyak dalam saham okay, Saya beli je 4 angka profit 4 angka profit, 5 angka profit Dan saya menjadi sangat over confident Dan saya masa tu saya menggunakan limit Ataupun leverage daripada syarikat broker saya pada waktu tu saya pakai Maybank Investment Bank dan saya beli sesuatu saham tu dengan uh, limit yang sangat besar. Maksudnya saya ada modal lebih kurang, katakan saya ada modal RM30,000, saya boleh trade sampai RM90,000. Okay, which is extra modal tersebut bukan duit saya. Duit yang disediakan oleh syarikat broker Okay, dan kalau saya beli tersebut saham tersebut, kalau saya profit, saya akan buat profit 2-3 kali ganda lebih banyak because of saya menggunakan limit tersebut. Tetapi sekiranya saya rugi, rugi tersebut jadi berkali ganda, 2-3 kali ganda. Okay? Dan apa yang terjadi adalah pada waktu tu saya menggunakan limit dan leverage tersebut dan selepas sahaja saya beli saham tersebut, saham tersebut drop, sharp drop macam tu. Okay, dan saya mengalami kerugian yang Mengejutkan saya pada waktu tersebut, okay, dan saya clear position pada waktu tersebut dan memang dia menyakitkan, tetapi dia adalah satu part of uh, story dalam kita ataupun journey kita dalam pelaburan saham. So anggap dia sebagai satu pengalaman, okay, terperangkap dalam counter yang macam tu dan uh, kita boleh move on to the next trade, okay, kita boleh teruskan perjalanan kita dan pada waktu tu of course, saya tidak berhenti. Saya teruskan perjalanan saya sebagai seorang pelabur saham dan trader saham Di Bursa Malaysia dan Selepas tu ada banyak peluang-peluang baru Yang saya dapat jumpa dalam pasaran saham dan Saya recover balik Okay saya buat balik semula Dan Alhamdulillah saya buat a lot more Dan lebih lagi daripada apa yang saya rugi Sebelum tu Okay jadi mungkin uh, sekarang Tuan mengalami kerugian 5.3k Of course besar Bagi orang biasa sangat besar lah Of course RM5,000 kot Okay tetapi Anggaplah dia sebagai tidak ada rezeki uh, dalam kaunter tersebut. Okay? Dan tuan boleh buat semula dengan lebih baik. Okay? Mana tahu tuan ada rezeki di kaunter yang lain. Dan tuan boleh recover balik kerugian tersebut. Malah buat profit lebih banyak lagi. Okay, so... Um, of course, inilah perjalanan ataupun liku-liku yang kita hadapi dalam dunia saham. Sebab itulah bila kita cakap uh, saya pelabur saham, trader saham. Semua orang cakap, ah, apa, apa ni... Profit untung lah tu Puluh-puluh ribu lah tu untung Ratus ribu lah Ya orang tengok masa kita untung je Masa kita rugi orang tak tengok Okay so itu adalah perkara yang Selalu berada dalam society kita Tetapi kita sebagai seorang pelabur dan trader saham Kita bukan nak dengar apa orang cakap Kita nak melakukan pelaburan saham tersebut Dan kita nak target untuk make profit daripada pelaburan kita Dan anggaplah kesusahan-kesusahan kita tu dalam pelaburan saham tu adalah salah satunya part kerugian dalam saham yang kita hadapi dengan tenang. Alright dan kita nak making it back. Making it back ha, dalam pasaran saham. Okey jangan risau. Rugi dan untung ni adalah silih berganti dalam pasaran saham. Siapa yang dah lama terlibat dalam saham memang percaya, memang setuju yang memang akan ada masa kita rugi, ada masa kita untung. Uh, tapi kalau boleh kita nak buat untung tu lebih banyak berbanding waktu kita rugi. Dan rugi tu janganlah habis segala modal kita. Okay, so itulah benda yang kita nak belajar dan kita nak improve dalam trade saham kita uh, dalam next trade kita. Insyaallah. Okay, dan ada banyak peluang-peluang baru yang akan datang. Okay, yang penting kita buat dengan lebih baik. Okay, dan uh, anggaplah kerugian tersebut sebagai bukan rezeki. Boleh tak macam tu? Uh, kalau anda anggap dia bukan satu rezeki dan anda akan move on lah tapi kalau anda bersedih sangat sampai anda nak balas dendam nak buat benda-benda yang tak baik dalam pasaran saham ataupun nak marah orang ke nak buat apa-apa ke yang negatif it doesn't uh, give you any apa ni keadaan yang baik pun Okay, tidak memberi anda sesuatu yang baik pun so pada pandangan saya lebih baik kita uh, terima kerugian memang berlaku kerugian tersebut itulah risiko yang kita ambil dalam pasaran saham. Okey. Panjang pula jawapan saya ni, okey. Uh, so harap-harap anda boleh fahamlah. Okey, alright. Uh, hadibah Mamat Said coach apa penentu X value? X value apa eh? Exercise value ke? Exercise value untuk Warren. Uh, penentu dia saya pun tak pasti. Yang yang saya tahu X value tu ada. Ha <laughs> okey. So syarikat dah tentukan X value tersebut. Kita just baca dan uh, nilaikan sahaja, okey. Alright, uh, Iza, Iza Jal, untuk counter warrant ada kemungkinan tak price jatuh hingga 0.00? Jawapannya, harga tak turun ke 0.00. Dia akan turun ke 0.005, setengah sen. Bila nak dekat expired nanti, dalam waktu dia out of the money. But the problem adalah bila dia expired dan out of the money, okay, uh, modal kita semua akan burn. Uh, itu jadi 0.00 .00 lah kalau kita tak jual. Okay, sebab tu counter warrant ni kena belajar beli Kena belajar jual juga. Okay, jangan beli je. Jangan pandai beli tapi tak jual-jual. lah sekali terperangkap habis rugi semua saham apa modal kita dalam sesuatu counter warrant tersebut. Okay? Kerja kita adalah belajar untuk beli dan belajar untuk jual. Dan anggaplah ni proses pembelajaran. Okay? Banyak benda lagi benda kena belajar. Okay? Alright. Um, sekarang kita ada 171 viewers Terima kasih kepada anda yang bersama dengan saya pada malam ni Boleh tak bantu saya klik button share lagi Aa, saya dah jawab soalan-soalan anda kan? Aa, so, cubalah bantu saya untuk klik button share. Aa, siapa yang rasa uh, best jawapan-jawapan saya ni? Aa, okay, alright. Cuba komen sikit. Okay, alright. Um, siapa tu? Arjrol. Arjrol Zarin. Uh, salam, Tuan Izam. Saya baru join PSM 26 Jun hari tu. Sekarang still cut modul bab 2 tapi akaun CDS dalam proses lagi. Tak apa, belajar dulu. Belajar, tonton dulu video-video tu. Dapatkan gambaran apa yang kena dibuat. Okay, lepas tu dalam masa yang sama, anda tunggu akaun CDS anda diaktifkan. Okay? Alright. Fauzi RMCSM, cantik topi saham Masri Tuan Nizam. Terima kasih Tuan Fauzi. Okay, alright. Mizan Hanapi, coach buat bisnes apa selain saham? Saya buat bisnes training. ah, uh, bisnes training and coaching. ah, uh, itu bisnes saya, okay? Alright. Norizan Jaafar, good night coach. Dah good night dah. Okay, Ahmad Amirul, project private mandate ke tuan? Uh, lebih kurang lah macam private mandate, okay? Syed Hazan Norizwan, Syed Hassan, project JV ya tuan? Ah uh, JV lah, lebih kurang JV juga. Siapa nak JV dengan saya? Haa. Okay right, Arwana SDI Macam mana nak buang teknik harapan tu Bila saham jatuh Walau dah ada trading plan Okay alright So anda kena faham dulu uh, Strategi yang anda nak gunakan lah Kalau anda gunakan ilmu premier saham mastery okay, Kita dah limitkan dah kerugian kita dekat berapa percentage Sebab tu bila harga saham jatuh Kita dah clear position Kita tak sepatutnya terperangkap Dalam downtrend Alright, tapi untuk Warren pula, dia game dia adalah berbeza. Okay, bila dia jatuh, kadang-kadang dia melanggar support, kadang-kadang itu adalah harga diskaun Okay, jadi kita kena bertahan dengan unrealized loss yang lebih besar. Dia kena faham strategi. Okay, strategi untuk saham Indo dengan counter warden ni berbeza. Jadi kalau anda campur aduk, itulah yang jadi teknik harapan tu. Berharap harga akan naik lah. Okay, uh, so itulah benda yang berlaku. Okay, jadi first kali anda kena faham strategi yang anda gunakan dalam pembelian saham anda. Okay, lepas tu, anda kena um, uh, Jangan fikir sangat negatif Okay, dan fokus kepada Apa yang anda sedang buat dalam Pembelian dan penjualan saham anda Okay Alright uh, Muhammad Rizwan Yazid Ready tuan Hafiz Salim nak uh, Okay, alright Mona Marfuzah dan share Terima kasih Saiful Bahari Muhammad Coach ke fund manager tu Best-best Saya bukan fund manager Saya tak minat fund managing. okay, manage lah fund masing-masing ya. Alright, terima kasih Nur Anissa dan share. Ayim Penyayang dan share tuan. Muhammad Roshaidi nak. Hafiz Salim nak. Syahir Mat Said nak. Uh, Said Al-Sagof nak. Alidin Abdul Hamid nak. Muhasya Sharif nak. Okay, alright. Jaafar Omar, tempoh PKP dan situasi saham sekarang. tadi saya dah cerita dah PKP. Okay, right dan situasi saham saya dah borak-borak lah tadi. Alright. Ayin Penyayang. Of course nak. Ha, ramai yang nak rupanya. Mariana Muhammad. Tuan sentiasa bersemangat. Ha, InsyaAllah sentiasa bersemangat. Kita sebenarnya kena banyak bersyukur sebenarnya. Kalau kita sihat, kalau kita uh, tak ada apa-apa masalah. Bukan tak ada apa-apa masalah. Masalah ada. Tetapi kita ada sihat. Kesihatan kita boleh bangun, kita boleh makan. Kita boleh menjalani kehidupan dengan normal. Okay, kita kena banyak bersyukur. Okay, Kalau kita kalau kita dan keluarga kita tak ada yang kena COVID-19, tak ada tersadai dekat hospital, ter, ter apa? Tersangkut dekat hospital, kena duduk dekat ward. Okay, kita kena banyak bersyukur sebenarnya sebab it's not easy, okey. Uh, tetapi ada juga orang yang kena COVID-19, ada juga family dia kena COVID-19. Of course itu dugaan yang sangat berat untuk orang yang uh, pening berada dalam situasi tersebut. Kita okay, tapi kena kuatkan semangat juga. Okey, sementara kita masih hidup ni Okey, selagi ada peluang kita buat yang terbaik Okey, dan insyaAllah akan ada rezeki-rezeki uh, yang Allah akan salurkan kepada kita InsyaAllah, okey Alright, uh, Nur Azli Ma'ali Market merah menyala tapi emosi tetap kena jaga Betul tu? Alright, Gaban Saifullah Kerugian pun unrealized profit kan? Uh, cuma kita rasa membazirlah kalau dok lama dalam kaunter Tapi bukanlah sampai habis pun Okay, Nur Azli Mat Ali. Pengalaman sebagai pengajaran untuk perjalanan seterusnya. Betul? Perjalanan ni masih panjang lagi. Aa, betul tuan, ambil sebagai pengalaman. Aa, menyanyi, ada nasihat tak tuan untuk kita mengatasi overconfident ni? Rehat lepas beberapa kali profit ke? Aa, sebenarnya overconfident ni, dia berlaku apabila kita tak pernah menghadapi uh, keadaan sesuatu keadaan tu. Okay, sebagai contoh kita jarang buat profit besar ataupun... Tak pernah buat profit pun dalam saham. Tiba-tiba kita berjaya buat profit. Dan profit tersebut besar pula. Okay, lepas tu kita buat, jadi lagi. Lepas tu kita buat, jadi lagi. Ha, tu kita mula datang over confident. Ha, dan ha, itulah keadaannya bila kita ha, terlalu yakin dengan apa yang kita buat. Sebab tu yakin ni sangat penting dalam kehidupan kita. Tetapi terlalu yakin juga tak boleh. Ha, sebab tu kita kena berpada-pada. So kena faham yang bila kita berjaya ni bukan sebab kita pandai tetapi sebab Allah berikan kita rezeki, berikan kita petunjuk. Okey, jadi semua ni adalah benda yang kita kena sentiasa beringat. Okey, sebab tu kena ada orang yang sentiasa tegur kita. Kena ada orang sentiasa berikan kita peringatan. Okey, atau bercakap dengan kita. Okey, supaya kita ni sentiasa uh, ingat, uh, jangan lupa diri. Uh, itu penting, okey. Uh, tetapi tak apalah, overconfident lepas tu terkena, lepas tu kita belajar, lepas tu kita improve lagi, okey. Alright, uh, Siti ajak, ma ajar, ajar makno, makno, macam sebadak kajian. Okey, sebab isu audit realize rugi, betul tu. Okey, tak apalah lah, uh, tak apa, tak ada masalah. Okey, alright, Renny Suraya, sometimes we win, sometimes we learn, betul tu, bijak sekali. Alright, Harin, uh, coach boleh share apa langkah-langkah untuk jadi CFP bagi mereka yang tak ada background finance? Banyak ilmu yang boleh dipelajari. Okey, alright. Uh, untuk CFP, Certified Financial Planner, saya tak berapa pasti sangat sebab apa yang saya buat adalah Syariah Financial Planner. Tapi dia lebih kurang samalah. Basically, kalau kita nak jadi Syariah uh, Financial Planner ataupun Registered Financial Planner ataupun Certified Financial Planner ni, kita kena ambil uh, course dan juga exam. Okay, dan contoh macam saya, saya ambil Syariah Registered Financial Planner, Syariah RFP. Uh, saya ambil under Malaysian Financial Planner Council, MFPC. Okay, dan kosnya lebih kurang RM2,700 macam tu untuk attend that course. Okay, dan saya ambil capstone program. Capstone program ni maksudnya dia uh, fast track punya program. Okay, uh, dan uh, program ni, dia punya syarat dia adalah kita kena ada at least degree lah. Degree dalam apa-apa uh, sahaja bidang. Okay, macam saya, saya dalam bidang farmasi. So, saya ada degree farmasi saya. Okay, kebetulan saya ada degree kat sini. So, saya just nak share sikit mana degree saya. Ada tak degree saya ni? Ah, Okey, alright. Ah, so, ni contoh lah saya punya degree ni. Okey, degree ni saya pilih salinan lah sebab saya tengah uh, ada dokumen yang saya nak kena prepare. So, ni adalah saya punya degree dalam bidang farmasi, Bachelor of Pharmacy lah. Okey, alright. So, uh, bila ada degree ni kita boleh uh, apply lah untuk uh, join the course okay dan kita boleh uh, apa kita boleh uh, enroll enroll for the program untuk syariah financial registered financial planner uh, okay alright Okay, alright. Ah dan lepas tu bila kita ada syariah registered financial planner ni kita boleh attachkan kita punya sertifikat tersebut lepas kita dah lulus exam dan juga project paper kita boleh attach ke um, uh, financial advisory ataupun um, CMSL punya company lah okay yang yang boleh kita attach supaya kita dapat lesen ha, lesen sebagai financial planner okay something like that uh, okay right nanti kalau saya dah buat semua tu nanti insyaAllah saya boleh share lebih detail lagi lah. Alright. Nur Muhammad. Jawapan tuan tak pernah tak best tuan. Terima kasih. Apa yang best tu eh? Okay. Alright. Nasrul Zaini. Coach boleh share about sitos? Tak tahulah. Saya pun tak tahu pasal sitos sangat. Okay. Alright. Hafiz Salim. Saya nak JV insyaAllah. Okay. Siapa nak JV dengan saya, nanti kita akan ada sesi uh, introduction ataupun pengenalan tentang macam mana kita boleh bekerjasama insyaAllah. Muhammad Fazil K. Coach, bila dah buat trading plan... Lepas tu harga gap down Melangkaui cut loss macam mana ya Jawapannya adalah kita kena Buat keputusan lah sama ada kita nak clear position Ataupun tidak okay, Kalau kita rasa counter tu problem Kita clear lah position Kalau nak simpan pun boleh Kita pulang pada uh, pilihan masing-masing Okay Alright Azmin Jaafar Project project mandate Apa keunikan produk tuan tu ya uh, Nanti kita cerita Siapa nak tahu tentang pro, uh, produk-produk yang akan datang tu nanti kita akan buat sesi yang khas okey. Alright Mizan Hanafi coach minat warna merah eh. kereta baru BMW merah dah sampai coach. Uh, merah. Saya taklah minat sangat merah. Saya suka warna putih sebenarnya. Warna putih, warna biru, warna hitam ah saya suka. Um BMW merah dah sampai coach. <laughs> tak tak saya tak beli kereta BMW merah. Saya beli Mercedes warna hitam. Ah uh, okey alright. Oh ya yeah, nak cerita pasal kereta ni saya baru je uh, hantar kereta saya repair uh, pagi tadi. So kereta saya repair. So saya hantar dekat uh, kedai mekanik barulah yang saya tak pernah pergi. Okey tetapi uh, uh, pihak Mercedes Johor Bahru dia ada uh, apa? Ada recommend lah this mekanik Okey so dia buat sangat cepat juga dan dia punya dia punya fee dia ataupun bayaran dia agak murah lah Daripada mekanik yang saya pergi sebelum ni Okay, so Alhamdulillah uh, So esok saya nak ambil kereta saya lah Ambil kereta saya, okay Kereta saya ditinggalkan di bengkel uh, Okay, alright uh, Muhammad Baharin, Assalamualaikum Coach Minta pandangan Coach Counter macam Ewin WB berkeadaan out of the money Adakah counter ni masih relevankah untuk kutip pada oversold? Boleh, tak ada masalah Terpulang pada Tuan, okay Alright, Siti Nur Haris, Tuan Nizam, selepas sesuatu kaunter saham Warren expired, dalam tempoh berapa lama akan dimasukkan semula dalam bursa? Uh, Warren yang expired dia tak masukkan dalam bursa kecuali syarikat tu nak keluarkan Warren baru. Saiful Bahari, license ada renewal tak tuan? Ada rasanya. Dia ada si apa C CPD point macam tu lah kita kena kita kena apa, apa ni collect collect points. Alright. Muhammad Futahi, learning process is real. Banyak juga dapat ilmu time market bearish. Betul. Uh, sebenarnya, waktu market bearish ni lah yang kita kena lebih uh, fokus mengkaji saham sebenarnya. Kita kena belajar daripada kejatuhan pasaran saham dan harga saham. Okay, dan supaya kita boleh mengambil peluang bila ianya datang kembali. Okay, uh, sebab pasaran saham ni jatuh beberapa kali eh, dalam pasaran saham ni. Bila dia jatuh, Okay, dan bila dia naik balik semula tu ada peluang untuk buat profit. Jadi kita kena belajar untuk identify situasi ketika pasaran saham jatuh. Apakah situasinya? Apa yang terjadi kepada keseluruhan uh, a pening environment ataupun orang dekat luar sana? Adakah ramai orang suka? Uh, ramai orang kutuk pasaran saham, ramai orang stres. Kita nak kena belajar untuk melihat dan me mengenal pasti situasi tu supaya kita dapat uh, pick up pada uh, next time. Pasaran saham <coughs> jatuh lagi tu kita dapat merembat peluang. Okey dan sebenarnya kejatuhan adalah peluang. Okey bila uh, kita dapat timing dengan baiklah uh, insya-Allah. Okey right. Okey Arwana SDI tak sabar nak dengar projek baru. Okey Ahmad Sufian tak sabarnya tengok GLC tuan. Hehe insya-Allah. Uh, nanti kalau dah sampai nanti kita akan uh, kongsikan. Insya-Allah kita akan kongsikan. Boleh ya. Okey alright. So, saya tengok dah tak ada komen daripada anda. Okay, so saya rasa kita dah berlangsung secara live lebih kurang berapa minit ni? 43 minit. Okay, alright. So, insyaAllah um, ada masa saya akan live lagi bersama dengan anda. Mungkin hari Rabu, Kamis, Jumaat. Mungkin. Okay, saya akan live bersama dengan anda di sini. Dan kita akan borak-borak banyak topik. Ada banyak benda yang saya nak kongsikan dengan anda. Dekat tepi saya ni ada banyak buku. Okay, ada banyak buku yang saya rasa uh, bagus untuk saya kongsikan dengan anda antara topik-topik yang saya boleh highlight dan kita belajar sama-sama. Alright, dan hopefully okay, uh, anda dapat manfaat dengan follow sesi live saya. Okay? Dan of course, PKP ni dah bosan duduk kat rumah. Kita harap-harap semoga PKP ni akan di apa dihentikan. Okay, dan COVID-19 juga akan berhenti. Alright, akan berhenti Um, menjangkiti Alright Dan Kita doakan yang terbaik semuanya okay. Dan apabila baik semuanya InsyaAllah Keadaan akan bertambah Lebih baik lagi Okay Alright uh, Ada soalan ni Siti Nur Haris, Tuan Nizam Soalan saya sebenarnya Selepas satu waran Expired Contoh expired bulan Bila agak-agak Bila agak-agak Bila masuk semula Expired bulan Bila agak-agak Bila masuk semula tak faham lagi soalan. Soalan saya sebenarnya lagi saya tak faham soalannya. Okay. Uh, cuba tulis semula. Uh, tapi saya dah nak habis lah ni sesi live saya ni. Uh, okay. Alright. So. Um, saya rasa itu sahaja untuk sesi live saya pada malam ni. Terima kasih banyak kepada anda yang menonton. Jangan lupa untuk follow saya di YouTube channel Saham Mastery. So dekat YouTube anda boleh search Saham Mastery. So dekat situ ada banyak video saya. Okay. Yang saya kongsikan berkaitan dengan saham berkaitan dengan pendapat-pendapat saya tentang pelaburan saham, okay, macam mana nak melabur saham dengan lebih baik. Ada banyak ilmu-ilmu yang saya kongsikan. So, anda boleh subscribe YouTube channel Saham Masri. Klik tanda subscribe dan juga klik loceng supaya anda dapat notifikasi setiap kali kita upload video baru. Okay? Dan juga, uh, jangan lupa untuk follow Instagram Nizam Malik Official sebab kadang-kadang saya akan live dekat situ juga. Okay? Dan hopefully ianya akan membantu anda untuk uh, lebih Uh, faham lagi tentang uh, pelaburan saham di Bursa Malaysia. Okay? Alright, so saya rasa itu sahaja untuk sesi live pada malam ini. Terima kasih banyak kepada anda yang menonton. Okay, kita jumpa lagi dalam sesi live yang akan datang. Okay? Siti Noh Haris, expired bulan ni. Bila boleh masuk semula? Masuk apa eh? Bila boleh masuk semula? Apa yang masuk semula? Serius, saya tak faham soalan. Okay, alright. Apa yang masuk semula? Bila boleh masuk semula? Expired bulan ni bila boleh masuk semula? Saya tak faham. Okay, alright. So, tak apa. Nanti next time kita boleh uh, soal jawab balik semula. Okay? Sekian saja. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.